Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Nur Yasmin Atirah binti Muhammad Zaki Dan juga rakan sekolah saya Wan Nun binti Wan Muhammad Harizi Serta Sarah binti Muhammad Rijuan Dari kelas PPS 118 Hari ini kami ingin membentangkan Berkaitan tajuk peranan Al-Quran dan Al-Sunnah Dalam bidang kebajikan kepada ibu bapa kebajikan membawa maksud kepada perbuatan baik yang memberi manfaat sama ada pada diri sendiri, masyarakat maupun kepada alam. Jadi pada hari ini kami ingin mengupaskan sedikit sebanyak berkaitan kebajikan kepada ibu bapa. Seperti yang kita tahu Al-Quran dan Sunnah merupakan panduan utama umat Islam dalam menjalani kehidupan. Jadi saya ingin mengupaskan tentang apa peranan Al-Quran dan Sunnah dalam kebajikan kepada ibu bapa Yang pertama uh, Berdasarkan Al-Quran uh, dan Sunnah uh, Seorang anak itu wajib berbuat baik kepada ibu bapa Iaitu berdasarkan firman Allah dalam surah Al-Isra' Ayat 23 أُوْزُبِ اللَّهِ مِنْ وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلون عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تكن لهما أف ولا تنهرهما wa kullahu karima maksudnya dan Tuhan telah memerintahkan supaya kamu jangan menyembah selain dia dan hendaklah kamu berbuat baik pada ibu bapamu dengan sebaik-baiknya jika salah seorang di antara keduanya atau kedua-duanya sampai berumur lanjut dalam pemeliharaan ini maka sekali-kali janganlah kamu mengatakan kepada keduanya perkataan ah dan janganlah kamu membentak mereka dan ucapkanlah kepada mereka perkataan yang mulia. Berdasarkan ayat ini Allah memerintahkan kepada hamba-hambanya untuk melakukan kebaikan kepada ibu bapa mereka. iaitu dengan cara kita perlulah memberi uh, bantuan kewangan ke ataupun bantu mereka dalam melakukan kerja rumah ke. Tapi dalam ayat ini juga Allah ada uh, Ngatakan bahawa kita janganlah katakan kepada ibu apa perkataan ah ataupun ufi yang mana perkataan ni boleh mengguriskan hati ibu memer kita contoh uh, apabila ibu minta kita tolong basuh pinggan ataupun sila kain. Kita tak boleh cakap dekat ibu bapa kita, ah nantilah perkara ni boleh menguruskan hati mereka tanpa kita ketahui. Dan apabila kita teguruskan hati mereka, perkara ni boleh menyebabkan kita jadi dahaka. Kerana uh, bila kita bila tehaka, kita boleh jadi kehilangan redor ibu bapa tanpa reda ibu bapa kita juga tak dapat reda Allah dan dasarkan daripada ayat ni Allah suruh kita untuk ucapkan pada ibu bapa kita perkataan yang mulia maksudnya kita cakaplah dengan ibu kita elok-elok ataupun selain tu kita cakap lembut lembut ataupun puji mereka ke kita dengar mereka ke dengar nasihat mereka ibu bapa kita perlu layan mereka sebaik mungkin. Kita perlulah bina sasyah yang terbaik. Dan juga, kenalah pandai uh, melayani mereka. Dan kalau, selagi mana, uh, arahan ibu bapa kita tu tidak melanggar syariat Allah, kita perlulah turutinya. Seterusnya, berdasarkan sunnah, terdapat galakan melalui ganjaran apabila kita berbakti kepada ibu bapa. Allah sallallahu alaihi wasallam ada bersabda daripada Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu Ridha Allah fi ridha ibwali wa Allah fi sakhati walidi yang bermaksud Allah redha dengan sebab redha kedua ibu bapa dan Allah murka dengan sebab murka kepada kedua ibu bapa. Berdasarkan hadis uh, tersebut, uh, Rasulullah menegaskan bahawa untuk dapat reda Allah bukan sahaja dengan cara beribadah dengan kepadanya malah juga berbakti kepada ibu bapa maksudnya setiap perkara yang kita buat baik kepada ibu bapa kita yang mana dapat menyenangkan hati kita ibu bapa kita contoh macam uh, beri mereka hadiah ataupun membantu mereka dalam melakukan kerja rumah uh, perkara ini dapat menyenangkan hati mereka dan seterusnya boleh mendapat keredoan mereka. Mereka dapat reda ibu apa, kita pun juga dapat reda Allah dan insya Allah kita akan dimasukkan ke dalam syurga Allah. Rasulullah juga ada bersabda. An jahima raja ja ila nabi sallallahu alaihi wasallam faqala Ya Rasulullah aratta an wa waqad jitu astashibuka فَقَوْلَ هَلَّكَ مِنْ أُمِّي قَوْلَ نَعَمْ قَوْلَ فَالْزَمْحَ وَإِنَّ الْجَنَّةَ تَحْتَرِي لَيْهَا Maksudnya bahawasanya Jahima pernah datang menemui Nabi SAW lalu berkata Wahai Rasulullah SAW, aku ingin pergi berjihad dan sungguh aku datang kepadamu untuk meminta pendapatmu Bagi dia bertanya, apakah engkau masih mempunyai ibu? Dia menjawab, ya. Masih, baginya bersabda, hendalah engkau tetap berbakti kepadanya. Maka semuanya syurga itu dibawa ke dunia kini. riwayat yang menyesai. Berdasarkan daripada hadis ni, uh, kita dapat tahu bahawa ini merupakan salah satu galakan untuk berbakti kepada ibu bapa. Sebab bila kita berbakti kepada ibu bapa, Ini juga merupakan salah satu jihad. Yang mana bila kita berjihad, insyaAllah kita dapat lebih dekatkan diri kepada Allah dan juga dapat memperoleh uh, syukur Allah Seterusnya, peranan Al-Quran dan Al-Sunnah uh, dalam kebajikan pada ibu bapa iaitu Peringatan tentang balasan di akhirat Ini berdasarkan daripada surah Al-Luqman ayat 14 Auzubillahiminasyaitonirajim وصينا الإنسان بوالديها مجد أمه وحنا على وحن وفصاله في عامين أن dan kami wajibkan manusia berbuat baik kepada kedua ibu bapanya. Ibu yang telah mengandungnya dengan menanggung kelemahan demi kelemahan dari awal mengandung hingga akhir menyusunya. Tetapi pun menceraikan susunya ialah dalam masa dua tahun. Dengan yang demikian, syukurlah kepadaku dan kepada kedua ibu bapamu dan ingatlah kepada aku lah dua tempat kembali untuk menyembahkan syarikat. Daripada sini, kita dapat tahu bahawa kita kena berbuat baik pada ibu bapa. Al-Quran dan Al Sunnah memang dah perintahkan kita ataupun Allah dan juga Rasulullah dah perintahkan kita untuk berbuat baik kepada ibu bapa. Dan uh, sekiranya kita berbuat jahat kepada ibu apa pasti kita akan beri balasan ini berdasarkan uh, uh sabda Nabi Muhammad SAW kunuzunubi yuakhirullahu masya aminha ilayau illa ujub walidain fa inna Allah ta'ala yuajjiluhu li sahibihi fil hayati qabla al maksudnya setiap dosa akan dilewatkan oleh Allah hukumannya mengikut kehendaknya sehingga hari akhir hari kiamat kecuali dia kepada ibu bapa maka sesungguhnya Allah akan menghukumkan kepada pelakunya semasa hidup sebelum kematian lagi wa al hakim jadi uh, seperti yang kita tahu, Berdasarkan daripada mafum hadis ni Kalau kita buat jahat Ataupun kita dahak kepada ibu apa Kita uh, dapat terima Azab tu Dekat dunia lagi Tak tunggu sampai dekat akhirat Contohnya uh, Kita dahak kepada ibu apa uh, Kita mungkin hidup kita akan Tak diberkati Allah Mungkin tiba-tiba kita akan uh, Di dalam kemiskinan ke Ataupun uh, Kita kerugian dalam bisnes ke jadi kita kena ingatlah kita kena buat baik kepada ibu bapa berbakti kepada ibu bapa dan jangan derhaka kepada ibu bapa. Seterusnya saya akan menyambung pembentangan sahabat saya Yasmin dengan kita melihat apakah kebaikan yang kita dapat sekiranya kita berbakti kepada kedua orang tua kita. Seperti yang kita sedia maklum, berbakti kepada mereka akan memberi banyak kebaikan ataupun faedah ke atas diri kita. Disebabkan itulah perbuatan ini sangat digalakkan kepada kita dalam agama Islam. Antara kebaikannya ialah yang pertama kita mendapat kerabaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala serta keberkatan dalam kehidupan. Ini kerana terdapat hadis yang menyatakan bahawa redha Allah Subhanahu Wa Taala terletak pada redha ibu bapa. Jika ibu bapa kita redha dengan kita, hidup akan menjadi lebih lapang. Kerana kerana apa? Kerana Allah mempermudahkan urusan kehidupan kita jika kita berbuat baik kepada mereka. Selain itu, rezeki yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada kita juga akan turut diberkati. Di mana kita boleh cakap ialah uh, uh, jika ibu bapa berdoa dengan kita, insya-Allah Allah akan reba dengan kita. Dan apa yang kita boleh ambil contoh dalam kehidupan, apa yang kita dapat lihat ialah ada je orang yang kaya, kaya harta banyak duit, tapi hidup mereka dalam tak tenang, sentiasa dalam kegelisahan ataupun rasa tak cukup. Antara asbabnya kita boleh cakap ialah hmm. mungkin ada masalah dengan layanan mereka terhadap ibu bapa ataupun mereka tidak bertanya khabar kepada kedua orang tua mereka dan mengabaikan ke rasa kekecewaan ataupun kesedihan ibu bapa tu uh, memberi kesan kepada keberkatan hidup mereka. Jadi, kekayaan itu tidak memberi satu kenikmatan dalam kehidupan mereka kerana Allah. Kerana Allah lah penentu nikmatnya hidup manusia. Seterusnya, kita sebagai anak dapat merasa nikmat doa ibu bapa. Doa mereka adalah antara doa yang paling mustajab. Di mana Rasulullah SAW pernah bersabda, terdapat tiga doa yang paling mustajab. Yang pertama, doa ibu bapa. Yang kedua, doa orang yang dizalimi. Dan yang ketiga, doa orang yang bermusafir. Bayangkan, setiap kali ibu bapa kita rasa senang hati dengan uh, perlakuan kita, mereka akan mengangkat tangan untuk berdoa kepada kita dan doa mereka tiada hijab. Terus naik atas langit dan sampai kepada Allah Subhanahu SWT. Dan contoh yang kita boleh ambil ialah Uh, setiap kali kita nak peper uh, kita nak pergi exam nak pergi preksa kan mesti anak tu akan meminta doa daripada ibu ayah mereka uh, jadi ibu akan doakan anak sebelum peperiksaan tersebut walaupun kita rasa susah masa peperiksaan tersebut sebenarnya Allah beri uh, tapi dalam masa tersebut Allah juga jentik rasa ketenangan semasa menjawab jadi, kita tak adalah rasa kalut ataupun sebagainya. Dan itu sebenarnya antara asbab doa ibu bapa kita. Yang ketiga, berbakti kepada ibu bapa ni akan membawa kita kepada pahala yang besar. Bukan sahaja dunia, bahkan di akhirat. Di mana setiap kali kita berbuat melayan mereka dengan baik senyum pada mereka, kita tolong mereka melakukan perkara-perkara yang kecil ataupun kerja rumah. Contohnya macam kita tolong lipat baju, kita basuh pinggan, kita masak sama-sama. Perkara tu dia semuanya ialah ibadah jika kita berbuat baik kepada ibu bapa. Pahala akan berterusan selagi mana kita ni taat dan juga layan mereka dengan baik. Selain itu, jika kita mendoakan kepada mereka, itu juga dikira sebagai amal jariah. Sebagai contohnya, kita boleh cakap ialah apabila seorang anak tu dia pergi beli ubat ataupun dia memasak ke untuk ibu dan ayah dia, perkara tu mungkin nampak kecil je di mata manusia ataupun di mata kita. Tapi sebenarnya di sisi Allah perbuatan tersebut besar walaupun hanya sekadar memasak, hanya sekadar kita tolong mereka uh, buat air ke. Sebenarnya ia memberikan satu ganjaran yang besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apa yang kita boleh cakap ialah berbakti kepada ibu bapa ni ialah satu ibadah. Bukan sahaja kita beribadah kepada Allah dengan berbakti kepada uh, ibu bapa ni ia juga dikira sebagai ibadah. Seterusnya, yang keempat, Allah akan memberikan keberkatan umur dan juga memperluaskan rezeki kepada anak yang berbakti kepada kedua orang tuanya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, sesiapa yang ingin dipanjangkan umurnya dan diluaskan rezekinya, hendaklah dia menyambung silaturrahim. Cuba kita fikir. Am um, silaturrahim manakah yang paling dekat dengan kita? Ha, betul. Ibu bapa kita adalah silaturahim yang paling dekat. Jadi, kalau kita menjaga mereka, kita layan mereka dengan baik, Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan kurniakan nikmat hidup yang penuh dengan keberkatan serta rezeki yang mencukupi di mana kita tak akan pernah rasa susah ataupun rasa gelisah dengan rezeki yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kerana jika kita berbakti kepada uh, ibu bapa kita, insya Allah rezeki itu akan sentiasa cukup. Bukan sahaja dari segi keuangan, kesihatan, kebahagiaan keluarga pun juga dikira rezeki. Yang kelima dan terakhir ialah jika kita berbakti kepada ibu bapa, ia akan dapat membentuk keluarga yang harmoni dan juga bahagia. Ini dikatakan kerana apabila anak-anak uh, taat pada ibu bapa, suasana rumah tu ataupun suasana satu sesuatu rumah tu, sebuah rumah akan menjadi lebih damai, orang kata. Lebih damai, lebih harmoni kerana tiada berlakunya pergaduhan. Sebab saling menyayangi antara satu sama lain. Di mana ibu bapa akan menjadi lebih gembira. Lepas, lepas itu adik-beradik pun akan jadi lebih bersatu. Sebagai contoh, kalau seorang je anak ataupun seorang je daripada adik-beradik tu tunjuk kerajinan untuk berbakti kepada kedua orang tua mereka, adik-beradik yang lain yang melihat perbuatan tersebut akan rasa turut termotivasi ataupun rasa tergerak hati untuk lakukan perbuatan yang sama iaitu berbuat baik kepada ibu bapa. Jadi Marilah kita menjadi anak yang menjadi apa ni? Menjadi suri teladan yang baiklah untuk adik-beradik kita dalam berbuat baik kepada ibu bapa. Ha, jadi kita dah tahu banyak perkara dan kebaikan yang kita dapat peroleh jika kita berbuat baik kepada kedua ibu bapa kita. Jadi marilah kita jadikan perbuatan berkhidmat ataupun berbakti kepada ibu bapa ni sebagai amalan seharian. Walaupun perkara tu kecil sahaja, contohnya kita tanya khabar ataupun kita tolong buang sampah sekalipun, perkara tu mungkin kecil di sisi kita tetapi bermakna bagi ibu bapa dan juga besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Marilah kita sama-sama menjadi anak yang berbakti dan juga soleh serta soleha. Terima kasih kepada saudari Najihah atas penjelasan mengenai kebaikan dalam menghormati ibu bapa. Jadi pada kali ini saya pula yang akan menerangkan apakah cara untuk membuat baik kepada ibu bapa kita tapi sebelum tu pernah tak kita terfikir berapa kali kita bantu ibu apa kita hari ni adakah kita sekadar menerima meminta tanpa memberi bantuan dan pertolongan kepada mereka jadi hari ini saya akan kongsikan cara-cara membuat baik kepada ibu apa islam adalah sebuah agama yang menekankan dan menitik beratkan soal membuat kebaikan kepada ibu bapa. Bahkan amalan biru al-walidain berbuat baik kepada ibu bapa merupakan antara ibadah yang paling besar selepas mentauhidkan selepas tauhid kepada Allah sallallahu alaihi wasallam. Seperti yang ditunjukkan dan oleh firman Allah dalam surah Al-Nisa ayat 36. A'udzu billahi minasy syaithanir Wa'budullaha wala tusyriku bihi syai'a wa bil ihsana. Maksudnya dan bertauhidlah kamu kepada Allah dan jangan sesekali kamu mensyirikkan Allah dengan sesuatu pun. Dan hendaklah kamu berbuat baik kepada ibu bapa. Jadi ayat ini menjelaskan bahawa Allah telah meletakkan anjuran dan tuntutan berbuat baik kepada kedua ibu bapa sebaik sahaja memerintahkan kepada umat Islam untuk mentauhidkannya dan tidak mensyirikkannya. Jadi, untuk menunjukkan kasih sayang dan menghargai jasa mereka kepada kita, kita hendaklah membuat baik kepada ibu bapa. Jadi, apakah cara untuk mem untuk membuat baik kepada ibu bapa. Yang pertama, melayani ibu bapa dengan baik dan tidak menderhaka kepada mereka. Seperti mana firman Allah dalam surah Al-Isra ayat 23. A'unzu billahi minasy وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تكن لهما فلا أف ولا تنهرهما وقل Maksudnya, dan Tuhanmu telah memerintahkan supaya kamu jangan menyembah selain dia. Dan hendaklah kamu berbuat baik pada ibu bapamu dengan sebaik-baiknya. Jika salah seorang di antara keduanya, antara kedua-duanya sampai berumur lanjut dalam peliharaanmu, maka sekali-kali janganlah kamu mengatakan kepada keduanya perkataan ah dan janganlah kamu membentak mereka dan ucapkanlah kepada mereka perkataan yang mulia ayat ini menunjukkan betapa besarnya kedudukan ibu bapa di sisi Allah ayat ini juga turut melarang kita untuk berkata kasar kepada ibu bapa kita seperti ah tidak bahkan apabila kita apabila seseorang anak menjerit mentengking menyergah ibu apa gigilah Allah melarang perbuatan tersebut seperti yang kita lihat masyarakat sekarang anak-anak remaja yang tak sedar yang mereka sebenarnya tinggi suara terhadap ibu bapa dan apabila dan apabila mereka meninggikan suara kepada ibu bapa, hati ibu bapa ini akan terguris. Dan apabila hati ibu bapa terguris, secara kita tak sedar sebenarnya perkara itu telah menjadikan kita sebagai anak yang derhaka. Oleh daripada itu, kita mestilah sentiasa berbuat baik kepada ibu bapa, bercakap dengan lemah lembut, menjaga adab ketika bersama mereka dan sebagai anak kita mestilah menunjukkan rasa hormat dan kasih sayang bukan marah-marah atau bercakap dengan nada tinggi jadi kita perlu bersabar bercakap dengan sopan dan itulah tanda-tanda kita mem menghargai pengumbanan mereka dan menunjukkan rasa kasih sayang. Seterusnya, salah satu cara yang mudah tetapi sangat besar nilainya dalam membuat baik kepada ibu bapa adalah sering bertanya kabar dan mengambil tahu akan keadaan mereka. Tindakan ini mungkin nampak kecil tetapi sebenarnya ia memberi makna yang besar kepada ibu bapa kita. Terutama apabila anak-anak telah berjauhan dengan ibu bapa, contohnya belajar di luar negara, sudah bekerja di luar bandar. Jadi perkara begini sebenarnya memberi makna yang dalam kepada ibu bapa kita. Apabila kita mengambil masa untuk bertanya khabar dengan mak ayah kita, contohnya Mak sihat tak hari ni? Ayah dah makan ke belum? Apa yang mak buat? Ia menunjukkan bahawa kita peduli, kita masih sayang dan tidak pernah sesekali pun melupakan mereka walau sesibuk mana pun kehidupan kita. Jadi dengan kita sering bertanya khabar, mengambil tahu keadaan mereka, ini membuatkan mereka lebih rasa tergai oleh kita. Jadi apabila seseorang anak Sering bertanya khabar, mengambil tahu akan keadaan mereka secara terlangsung dapat menguatkan hubungan antara anak dan ibu bapa. Mungkin kita tak sedar perkara ini, tapi sebenarnya apabila kita sering mengambil tahu sebenarnya kita meng... sebenarnya kita telah merapatkan kasih sayang. Kita juga dapat redah ibu bapa. Apabila kita mendapat redha ibu bapa, kita akan mendapat redha Allah juga. Bagaimana sabda Rasulullah seperti mana yang di, diriwayatkan oleh Abdullah bin Am. Redha Allah fi ridha il wa walid fi walidi. Maksudnya Allah redha dengan sebab redha kedua ibu bapa dan Allah dan Allah murka dengan sebab murka kedua ibu bapa. Riwayat Al-Tirmizi 1899, Ibnu Hibban 429 dan Al-Hakim 7249. Hadis ini telah menunjukkan bahawa apabila ibu bapa redha akan anak-anaknya, maka Allah akan redha juga dengan anak-anak itu. Uh, contohnya ibu bapa redha akan pemergian anaknya yang sambung belajar ke luar negara. Secara tidak langsung anak-anak itu akan dipermudahkan segala urusannya di luar negara, urusan belajarnya. Sebab mendapat keredoan ibu bapa, bahkan keredoan Allah. Jadi, hadis ini menggambarkan betapa besar pengaruh ibu bapa terhadap keberkatan hidup seseorang. Ketiga adalah membantu meringankan beban mereka. Kebanyakan ibu bapa pada masa kini bekerja dari pagi sampai petang ataupun dari pagi sampai malam. Kadang-kadang ada yang tak ada masa untuk menyelesaikan kerja rumah seperti mengemas rumah, basuh kain, jemur kain. Oleh itu, anak-anak inilah yang berperanan untuk meringankan beban ibu bapa dengan membantu mengerjakan kerja rumah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga telah menyebut berkenaan kelebihan dan keutamaan dalam menjaga dan, dan berbakti kepada orang tua. Daripada Abdullah bin Mas'ud, beliau berkata, Sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyul amali afdalu qala as-salati li waqtiha qala qultu thumma ayyu qala birru al -walidhan. Kala Kultu thumma ayyi kala Al-jihadu fi sabilillah Maksudnya Aku bertanya kepada Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Berkenaan amalan Apakah yang paling afdol Lalu baginda menjawab Solat pada waktunya Kemudian aku bertanya lagi Apakah amalan yang seterusnya Jawab baginda Berbakti kepada kedua ibu bapa Kemudian aku bertanya lagi. Apakah lagi seterusnya? Jawab baginda, berjihad di jalan Allah. Riwayat Al-Bukhari. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut berbakti kepada kedua ibu bapa sebagai amalan yang kedua yang yang dicintai oleh Allah. Ini kerana kedua ibu bapa merupakan asbab kewujudan anak-anak dan hak mentaati mereka berada selepas hak Allah sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu sebagai anak kita bertanggungjawab untuk membantu mereka dalam kehidupan seharian. Kesimpulannya, meringankan beban ibu bapa adalah satu cara yang berkesan untuk membalas jasa mereka dan menunjukkan rasa kasih sayang dan penghargaan kita terhadap segala pengorbanan mereka yang telah mereka lakukan untuk kita. Itu sahaja daripada saya. Sekian. Terima kasih.